Salam sejahtera Malaysia Denyut Nadi Suara rakyat bergema di channel ini Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share Malaysia kita punya, cintai Malaysia ku, kita jaga kita Salam sejahtera Malaysia Denyut Nadi Suara rakyat bergema di channel ini Persoalan terbesar di dalam video kali ini Adalah apa status sebenarnya Tengku Zafrul dalam siasatan SPRM? Adakah statusnya adalah sebagai saksi atau statusnya adalah sebagai seorang suspek? Jangan pula dia menjadi uh, menjadi Muhyiddin Yassin dua kosong. Iaitu pada mulanya tidak mengaku sebagai suspek. Tapi akhirnya kantoi Apabila didapati bahawa SPRM mengumumkan dia adalah seorang suspek dan bukan hanya sekadar saksi. Jadi apa status Tengku Zafrul dalam siasatan SPRM? Suspek atau saksi? Selepas bekas Perdana Menteri iaitu Tan Sri Mahyadin Mak Yassin Tan Sri Mahyadin Mak Yassin telah dipanggil dan disiasat oleh SPRM berhubung projek Jana Wibawas Selepas ini disahkan pula. SPRM mengesahkan akan memanggil tak lama lagi bekas menteri kewangan iaitu Tengku Zafrul Tengku Abdul Aziz. Pada semalam SPRM berkata mengesahkan mereka akan memanggil Tengku Zafrul dalam waktu terdekat ini. Saya fikir Muhyiddin Yassin makin tak boleh tidur. Dan ramai lagi menteri-menteri di -menteri dalam Perikatan Nasional makin tak boleh tidur. Kerana apa? Kerana Menteri Keuangan akan dipanggil. Menteri Keuangan, fail dia luar biasa. Fail yang amat ditakuti oleh semua Perdana Menteri-Perdana Menteri adalah fail Menteri Keuangan. Ah, ha, fail Menteri Keuangan ini akan menentukan bahawa mereka ini adalah Uh, pribadi yang memegang kuasa yang bagus ataupun tidak. Jadi Tengku Safrul adakah beliau akan disiasat sebagai suspek atau saksi? Dalam waktu yang sama juga semalam, SPRM turut mengesahkan Mahyadin sebenarnya bukan saksi sahaja, tetapi adalah seorang suspek yang disiasat bagi projek Jana Wibawa itu. Kenyataan daripada SPRM itu melalui sumber yang tidak dinamakan itu sekaligus menolak kenyataan Mahyadin sebelum ini yang mengatakan beliau hanya dipanggil untuk membantu siasatan. Haha. Jana Wibawa ialah satu projek. Projek secara runding terus yang diusahakan oleh Kementerian Keuangan yang pada ketika itu dikatakan dicadangkan oleh Menteri Keuangan pada ketika itu iaitu Tengku Zafrul bagi tujuan untuk membantu kontraktor yang terkesan teruk akibat COVID-19. Tuan-tuan dan perempuan yang dihormati sekalian. Sebelum PRU15 yang lalu, sebaik saja Tengku Zafrul dilantik sebagai Bendahari Barisan Nasional Selangor, Presiden AMNO pada ketika itu dan sekarang ini masih lagi, iaitu Ahmad Zahid Hamidi, ada mengungkapkan kata-kata yang lebih kurang Tengku Zafrul akan membawa banyak gula untuk parti menghadapi PRU akan datang. Wow! Apa maksud itu? Deep betul lah. Sabu Denus ini kalau dia buat artikel memang aku suka betul. Dia dapat ingat benda yang sangat-sangat kecil, sangat-sangat spesifik, sangat-sangat mendalam, deep dan uh, apa hurt, hurting. <laughs> Aduh, memang hebat. Bagaimanapun beliau tetap kalah di Kuala Selangor pada PRU 15 yang lalu. Tetapi terus walaupun begitu terus dikekalkan dalam kabinet oleh Datuk Sri Anwar Ibrahim sebagai Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri. Berhubung dengan siasatan SPRM itu pula, Tengku Zafrul dilaporkan sedia untuk bekerjasama penuh dalam siasatan yang dijalankan oleh badan penguat kuasa anti rasuah itu. Katanya, beliau akan memberikan kerjasama penuh dan tiada apa yang hendak disembunyikan. Persoalannya di sini ialah oleh kerana ketika Era Mahyadin menjadi Perdana Menteri, Tengku Safrul pula pada ketika itu adalah Menteri Kewangan dan jawai bawah itu sendiri dikatakan adalah di bawah kendaliannya. Malah disebut dia yang mencadangkan jadi persoalannya tuan-tuan dan puan-puan, anda boleh komen lah. Anda boleh komen. Adakah Tengku Zafrul ini akan disiasat sebagai saksi ataupun beliau juga akan disiasat sebagai suspek atau dengan kata lain beliau juga berkomplot rakan subahat, rakan kongsi, rakan salah guna kuasa dengan Tan Sri Mahyadid Mat Yasin. Sebagai suspek yang juga seperti macam juga macam Mahyadin atau saksi untuk pendakwaan terhadap Mahyadin. Wow. Ini betul bahaya juga. Ah ini jadi macam arul kanda kanda sami dengan Najib Razak. Adakah arul kanda kanda sami waktu itu persoalan dia yang muncul pada ketika dulu itu? Adakah arul kanda kanda sami menjadi saksi ataupun dia menjadi Suspek akhirnya dia menjadi suspek dan saksi. <laughs> dia menjadi rakan subahat, rakan komplot, dan juga pada masa yang sama, dia juga boleh menjadi saksi. Uh, kenyataannya juga boleh membantu dalam siasatan. Jadi, kita akan lihat nanti, persoalan ini akan terjawab. Sama ada Tengku Zafrul akan melawan bekas bosnya itu di mahkamah. ataupun dia sendiri yang akan bersama-sama mempertahankan diri berganding tangan bersama-sama dengan bekas bosnya iaitu itu yaitu Tansi Mahyadin Mak Yasin di mahkamah nanti. Apapun kita berharap betul-betullah supaya Tengku Zafrul dapat memberikan keterangan seadil-adilnya. Salah tetap salah, benar tetap benar. Apapun lah pendapat kamu kawan-kawan yang menonton video ini. Adakah Tengku Zafrul akan disiasat sebagai suspek ataupun saksi? Jadi tuan-tuan dan puan-puan, soalan seterusnya, adakah Tengku Zafrul akan pula terpaksa letak jawatan sebagai menteri MITI sekarang? Kerana dia pun tercalit, tercebis, terpalit Terdapat bahagian namanya juga disebut. Ingat baru namanya disebut, belum lagi ada apa-apa dakwaan. Adakah beliau juga akan menjadi mangsa letak jawatan? Kerana terpalit dengan kes jana wibawa ini. Dan dananya pula bukan sedikit, 5 bilion, banyak tu. 5 bilion. Denyut Nadi Suara Rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa untuk tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya. Cintai Malaysia ku, kita jaga kita. Kita jumpa lagi. Bye-bye.